Hai, Assalamualaikum. Saya Azhar. Welcome to my channel. Hari ini kita nak tengok Coven K9 DBR18 Battle. Tanpa berlengah lagi, jom kita mula sekarang. Okey, ini adalah original part yang saya dapat semasa saya beli. Ini ialah perbezaan antara Coven K9 dan DBR18. Boleh pause untuk baca ya. Okey, untuk Coven K9 saya beli carpet brush harga RM80. Untuk DBR18 saya tambah floor brush RM95 dan smart head RM96 dan motor baru RM162. Ini adalah total cost untuk kedua-dua vacuum yang saya beli ini. Dari segi bateri, Coven K9 punya bateri ialah jenis removable. Manakala bagi DBR18 baterinya built-in di dalam handle ni. Sebelum saya lupa, saya nak beritahu suction power untuk K9 ialah 17 kPa manakala DBR ialah 19 kPa. Saya guna bateri baru untuk DBR18. Sekarang kita cek berat yang kita kena angkat. Untuk K9 berat ialah 2.165 kilo. Untuk DBR18 ialah 2.239 kilo. Sekarang kita cek kesenangan untuk mengeluarkan sampah. Untuk K9, tarik button biru itu. Untuk DBR18 kena tekan button merah tu. Pada saya, kedua-dua ni sama je. Tak senang dan tak susah. Biasa je. Sekarang saya nak tunjuk cara-cara nak buka filter dia. Untuk K9 kena praktis banyak ya cara-cara nak buka ni. Untuk DBR18 ada button dekat atas, kena tekan dan tarik handle ke atas. Sama je kedua-dua ni, so tiada markah untuk bahagian ini. Sekarang kita tengok pula filter dekat bahagian dalam dia. Untuk Coven K9 ni, dia punya filter jenis cup. So korang tahu kan, jenis cup ni susah sikit nak cuci. DBR18 menggunakan filter jenis yang boleh basuh, dia macam kain. Saya lebih suka jenis yang macam ni sebab senang dicuci. Saya bagi 1 markah untuk DBR18. Sekarang kita cek bunyi bising. Kalau Coven K9 bunyi bising dia ialah 81 ke 89 dB. Untuk DBR18 hanya ada satu power sahaja. So dia punya bunyi bising ialah 82 dB sahaja. 1 markah untuk DBR18. Okey, sekarang jom kita tengok suction power. Okey, kita dapat tengok sendiri Coven K9 boleh sedut sampai 2 kilo air dalam belon. Mungkin lepas ni saya kena cari berat yang lebih untuk test dia punya suction power. Kalau DBR18 ni kuat ke? Jom kita tengok. Untuk DBR18 ni kan saya guna bateri baru 19 kPa.
So suction dia memang kuat. Untuk suction test ni, kedua-duanya lulus dengan cemerlang. 1 markah untuk setiap satu. Okey, sekarang kita teruskan untuk vacuum serbuk, pasir kucing dan makanan kucing. Untuk test ni, kedua-duanya saya guna floor brush. Kita mulakan dengan Coven K9. Coven K9 memang tak ada masalah untuk vacuum semua sampah-sampah tadi. Semua sampah-sampah tadi masuk dekat dust cup dekat atas ya. Kalau dibiar di 18 macam mana? Okey tak? Jom. Di 18 pun lulus dengan cemerlang. Tiada masalah untuk vacuum semuanya naik ke atas. 1 markah untuk setiap vacuum ini. Untuk tangle test saya guna benang. Ada benang panjang, ada benang pendek dan ada benang gumpal. Jom kita tengok. Kita mula dengan Coven K9 dulu. Seperti yang kita tahu, berus Coven K9 ni floor brush dia memang anti-tangle. So memang tiada masalah. Semuanya masuk dekat atas, naik atas. Di 18 pula, jom kita tengok. Lagi, ini adalah bulu pendek. Pun tiada masalah dan ini pula ialah gumpalan. Gumpalan pun tiada masalah. 1 markah untuk kedua-dua vacuum ini. Okey, sekarang kita teruskan dengan ujian crevice test iaitu habuk dekat bahagian celah-celah. Okey, kita mulakan dengan Coven K9. Untuk Coven K9 ada lebih kurang 98% habuk berjaya di vacuum naik. Hanya tinggal sikit sahaja. Sekarang kita cek DBR di 18 pula. DBR di 18 pun lebih kurang kuat juga. Tapi dalam test ni saya bagi yang lebih baik iaitu 1 markah untuk Coven K9. Sekarang saya nak test vacuum di atas kapet bulu tebal. Untuk test ni saya tukar dia punya berus kepada berus kapet. Floor brush tadi memang tak sesuai untuk vacuum kapet, so memang kena tukar. Sekarang jom kita letak sampah dan buat ujian. Ada lebih kurang 2% dekat atas tisu ni. Kalau kita guna carpet brush ni memang akan ada tangle lah dekat berus dia. Sekarang kita teruskan dengan DBR di 18. Saya dah tukar dia punya kepala kepada motorized brush yang original. Sama juga velvet brush macam tadi tak sesuai untuk vacuum carpet.
Okey, untuk di BRD18 kita dapat tengok ada banyak lagi sampah-sampah yang terkeluar daripada kapet tadi. Dalam test ni, saya bagi 1 markah untuk Coven K9. Sekarang kita tengok low profile vacuum ini. Kita mula dengan Coven K9 dulu. Vacuum Coven K9 ni memang kita boleh vacuum di bawah-bawah, ya, memang tak ada masalah, dan kita boleh maneuver dia punya head tu ke kiri dan ke kanan dengan senang. Sama juga di BRD18 pun boleh vacuum low profile dengan baik. Tidak ada masalah untuk kita vacuum dekat bawah-bawah kabinet, bawah sofa, dan kita juga boleh maneuver dia punya head tu dengan senang. 1 markah untuk kedua-dua vacuum ini. Sekarang saya nak tengok vacuum mana yang boleh vacuum dengan baik dekat bahagian corner. Okey, untuk corner test ni dengan jelas kita dapat tengok Coven K9 dapat membuat kerja dengan lebih baik berbanding di 18. 1 markah untuk Coven K9. Sekali lagi saya nak tunjukkan cara-cara vacuum ini membuang sampahnya. Ia sama tapi tak serupa, ya, kedua-dua vacuum ni. Okey, kita dah nak habis dah. Untuk runtime test Coven K9 ialah 16 minit ke 37 minit. Manakala di BR ialah 23 minit. 1 markah untuk K9. Charging time lebih kurang sama. Untuk K9 4 jam 43 minit dan di BR 4 jam 52 minit. Okey, ini adalah keputusan battle yang saya buat tadi. Dot merah ialah markah. Coven K9 mendapat 10/12, DBRD18 mendapat 8/12. Maka pemenangnya ialah tidak lain dan tidak bukan Coven K9. Yeay! Tahniah, tahniah, tahniah. Di BRD18 jangan sedih. Kalah sikit je, kalah 2 markah je. Okey kawan-kawan semua, setakat ini sahaja video saya untuk kali ini. Saya akan buat lagi video selepas ni. So korang jangan lupa support saya dengan subscribe kepada channel saya. Terima kasih, jumpa lagi. Bye bye.